Tânia. Sana nampak konsert syiat. Sini nampak rumah je dua bilik. This is the view. If I can survive without dying. Hi. Hey guys. Remember me? Blackmailing. Blackmail. Boleh tak naik kat sini je? Ambil gambar yang nampak pokok-pokok sikit lah. Kau nanti tinggi-tinggi kan, mak kau kata, Rizal kau nak bina rumah ke apa? Dulu ni ladang kelapa sawit ke? Mau taman lah. Belum ni sungai, hutan semua. Oh, that smell. Asap, asap. What's this? Okay. Boleh lah, puncak juga lah kan. Tapi ni mana buat ya puncak. Setiap malam naik. Setiap malam naik. Macam mana Indonesia tu kan? Malam-malam jumpa kat stadium. Kau buat apa besok? Malam? Haa.
Biasalah time foundation. Semua nak explore. Diorang ni sejarah banyak. Banyak sejarah. Oh, weh, kena sini. Ini kena. Aku ingat dia putih macam bulat tu cerita tu. Kan. Dah boleh. Lepas. Dah tahu dah. Klik. Tu tahu apa tu? Okey, tak apa sini. Baby start. Alah, baik dia pula. Jimmy tambah tu. Alah, ni adalah sakrisi lah. Seorang... Itu final apa? Dah hari sebelum final? Dah, satu jam sebelum final. Haa. Okay. Dah perlu lah. Perlu apa? Aduh, lawak tu lah. Eh? Graduate. Ni. Oh, mana pula? Tadi lah. Iyalah, tapi macam mana tak buka? Ni jalan tadi. Tak buka jaket. Apa? Iyalah. Panas ke? Buka lah jaket. Kau ambil gambar. It's okay. Tapi orang nak basikal lah. Haa, basikal. Lain. Penat dah. Basikal lain. Out of breath. Yeah. Bye. Belum lah. Ya, tunggu ya. Mana tu? Malam-malam. Nah, orang ajak pagi tadi tak nak. Malam-malam dah kan. Ha, apa? Boleh masuk ke? Boleh. Oh, just jangan kata. Hey, saya masuk sebab okay, I need a shit. Look at those guys. Duduk sini dulu lah. Teduh. Hey. Duduk teduh dulu. Oh, jam. Hey, tempat duduk. Yes. Shit. Teduh. Pak. This one. From the shadow. Ha, betul lah. Berapa ni? Cuba sana sikit dua orang ni. Bi. 6. 6. 6, 5, 5. Silap. Eh? Ni lah 12. What the fuck? Dia memang kot ni. Dia memang 6-6 sini. Alah, lupa pula. Kenapa 6-6? Tu bukan 6 lah. Siapa pernah belajar geografi? Aku tak belajar. Aku kelas geografi. Fail. Konteng. Tadi cakap macam tahu. Ya memang ajar. Tapi tak ingat. Nam. Teduh. Diri teduh lu. I'm brother, man. Awak. Awak. Kau panggil lain. Awak. Kau panggil lain. Awak. Abang Reason. Tapi panas. Where the thing? Don't. Don't
Forever me je graduating. Okay, one. My eyes are gone. Oh, panas. Support. Something to say, Fiza. Semua orang ambil gambar belakang ni. Something to say. Something to say. I've got nothing to say. Where are we? We are in Earth. Earth. In Earth. On Earth. We are on top of Satya Eco Hill, which you can see the bloody construction. There. We are 92.1 meter above the ground. Above sea level. Above sea level. Boleh jadi ke? Boleh. Tak boleh. You guys don't know even how to read this watch, so don't tell me. Wait, if now, I'm wrong. Orang ambil IT. Saya pun main. So follow this shadow kan? Yeah. So this kalau shadow tells me pukul 3, 4, 12, kompak ah. Kompak ah. Kompak sekarang. Tengok. 5:13. Okay, tak. You tengok. Okay, why are you guys lying down? Why are you guys lying down? Okay, apa di balik atas ni lepas tu lompat? Tak mau lompat? Sebab apa? Ramai orang? Ramai orang. Okay. Lompat je biasa. Lompat. August. August 2015. 6:07 PM. In the jam besar itu. Angin ah. Okay. Angin ah. Bawa habis photoshoot post graduate. Ya. Yeah. Pada orang ni lah graduate. So. Orang soon. Soon. Next year. Ni lagi 2 tahun. 3. Oh my god, 3. Pada orang buat master. So boleh jumpa lagi lah. Boleh jumpa lagi lah kat Ingitan. Boleh buat. Buatlah. Okay. Cakap lah buat. Master? Cakap, saya janji saya buat master. Buat. Masa YouTube dah tarik-tarik balik. Okay, saya... Kelungur langgar. So, buat stand lah, nak buat stand. Malas. No wonder lah video kata stand. Aku video kan. The last stand. And then, later we will hopefully for better future. Kau cepat episode. And then, so congrats guys. Congrats for both of you. And don't forget to watch Miles. Miles. I will put. Coming soon. I will put the link of the teaser of my trailer do short film directed by Michael Bay. And comment. Aku dah tengok. And then. Don't be a keyboard warrior. So anything you want to share or comment on this video or give other video, give us a question or about email. Next week. And like what you want to see next? Mana hashtag #mindless. Ada, lo jangan. She missed the sila. Okay, bye. Bye. Assalamualaikum. Bye.
Alah.